kena pramusim sebelum Liga mulakan sebulan lagi, ada plan ke nak ke luar negara ke? Ada, insyaAllah ada. Pramusim plan ada dalam perancangan. InsyaAllah dalam awal bulan depan lah kot kami akan ke luar negara. Most likely Thailand. So ketika ini kuota import saya dipanggil masih 5. So mungkin ada bayangan untuk menambah kuota import? InsyaAllah ada. Ada penambahan baru, muka baru dalam masa terdekat nantilah. Who I cannot disclose at the moment, tapi it's in the pipeline. Full quota, 9 import? Let's see. Maybe 9, maybe 8. We'll see. Mungkin boleh beri bayangan dari benua mana baki pemain import tu? Kami sekarang tengah consider Latin America, so most likely from there. Latin American. Pemain import, kita tengok ramai fans tanya, play local jugalah. Ada kat tiga yang umumkan sebelum ni tu dah habis ataupun ada akan umum lagi lepas ni? Buat masa ni local we are as is lah. Tak ada tambahan, tapi tengoklah. Very fluid. Kalau ada peluang, we'll see lah macam mana kan. So that's the semua kata betul-betul bila launching jersey Selangor terbaru? Launching Selangor, launching jersey home insyaAllah akan ada pada end of this month lah. So insyaAllah lagi 2 minggu kot we will launch our home jersey. So harap-harap penyokong semua boleh support lah kami. So pre-season di Thailand berkemungkinan, ada bayangan pasukan mana dalam perancangan? Kami ada kemungkinan akan bermain against 2-3 pasukan Thailand. Big team? You can say T1 team. So let's see lah. I cannot disclose where at the moment, but we are looking at 1-2 teams lah to give us a good fight. Awal Februari mungkin? Awal Februari, insyaAllah.